Assalamualaikum. Saya Iskandar dari tanamsiri.com. Hari ini saya nak cerita tentang cendawan lagi. Jadi dalam video yang lalu saya ada kata apabila bongkah cendawan dah penuh, muka tudung bahagian atas ni. Jadi persoalan dia lah, apa jadi kalau kita lambat buka? Okay, sebenarnya apa yang berlaku? Bila kita buka tudung ni, bahagian atas ni akan terima lebih banyak oksigen. Jadi bila terima lebih banyak oksigen, cendawan ni akan langgap inilah. Sebab biasanya dia tumbuh, mesilia ni tumbuh dalam tanah ataupun atas batang pokok. Jadi tempat mana yang ada lebih oksigen, mana tempat tu lah kawasan di luar daripada tempat tu. Okay, jadi kalau kita buka sini, kita bagi tahu cendawan, mesilia, bahagian inilah bahagian tanah ataupun bahagian inilah bahagian luar. Jadi dia akan berusaha untuk keluarkan cendawan sebelah sini. Sekarang kalau cendawan sudah penuh, okay, mesilia sudah penuh dan sedia untuk jadi cendawan, kita tak buka sini. Jadi cendawan tak akan tahu yang dia perlu tumbuh sebelah sini. Jadi apa yang berlaku, ia akan cari tempat mana-mana yang banyak oksigen. Jadi dalam kes ni, di bahagian belakang ni pecah. Jadi bahagian belakang ni, bila dia dah bocor, dia ada terima lebih oksigen. Jadi mesilia ni akan berusaha dan bina cendawan di bahagian bocor ni, maka keluarlah cendawan di bahagian belakang. Okay. Dan biasanya apa yang berlaku ialah bila keluar bahagian belakang, kita tak akan sedar kehadiran cendawan tersebut dan jadilah macam yang ini. Okay. Cendawan tu dah dikeluar, kemudian dikering. Okay, jadi macam ni, dah kering. Okay. Dan satu lagi, bila ada berlaku kebocoran macam ini, dia bocor sebelah tepi, maka cendawan pun keluar sebelah tepi. Okay, jadi kalau boleh, kalau ada mana-mana yang pecah tu, ambil je seletik, tutup, supaya sebab kita tak mahu dia keluar sisi macam ni, kita nak dia keluar daripada bahagian muncung dia. Okay. Jadi macam contoh yang ini, cendawan ni saya dah buka. Jadi kawan-kawan boleh lihat ya, bahagian atas ni, ni nak perhatikan dah ada pin yang sedia untuk keluar. Jadi ni bahagian ni, maknanya kalau bocor je sini, maka akan keluar cendawan sini. Tapi dia kerana sini tak bocor, walaupun dia pekat dari sini, dia akan cuba keluar daripada depan ya. Dia akan keluar daripada depan. Jadi bongkah ni adalah contoh bongkah yang dia tumbuh secara sebagaimana yang kita mahu. Okay. Jadi kita buka, bila dia penuh, saya buka je tudung, simpan, kemudian dia keluar pin. Jadi bila kawan-kawan buka je bongkah bahagian atas, dia keluar pin lebih kurang macam ni. Kalau dia keluar macam ni pagi, tengah hari dia akan besar lebih kurang macam ni. Okay. Dan di sebelah malam dia akan keluar macam ni. Okay, kalau kita biarkan keesokan harinya, maka dia akan jadi besar macam ni. Jadi kalau bila dah keluar besar macam ni, ni dah boleh kita tuai. Kita dah boleh petik sebelum dia jadi beralun. Okay, contoh-contoh lagi, sebenarnya yang keluar ni macam-macam bentuk. Okay. Contoh macam ni, dia keluar besar batang dia, tapi bahagian payung dia masih lagi kecil. InsyaAllah besok ni, yang ini akan keluar dengan full size lah, size yang penuh. Tapi ingat ni, kita tak mahulah keluar macam ni atau macam ni. Okay. Kalau boleh, kita nak keluar macam ini. Jadi cara dia, bila dah penuh, buka tutup dan letak dalam, kembali letak dalam bekas atau dalam rak atau dalam almari. Yang penting kita nak benda ni lembap ya. Dalam ni memang dah ada air. Okay. Tapi suasana cendawan ni, dia nak sekitaran udara tu biar lembap. Jadi apa yang akan kawan buat? Kawan-kawan boleh ambil kuala selamat pagi, celup air, rak, tutup pada bahagian bongkah ni supaya sekitar tu seakan-akan lembap ya. Seakan-akan lembap. Ataupun kita ambil je spray. Kita spray kabut masuk dalam udara, dia lembap. Ataupun ambil je tray,
dulang ni isi air ataupun gelas isi air, letak di tempat yang sama. InsyaAllah dia akan jadi macam ni. Jadi cendawan ni tak begitu rumit ya. Penjagaan dia tak rumit. Cuma yang kita risau, kita tak mahu ada contamination ya. Iaitu spora daripada kulat yang lain masuk ke dalam. Biasanya ini berlaku apabila kalau ada semut ataupun serangga masuk ke dalam. Jadi kalau boleh, tempat kita simpan cendawan tu jangan ada semut. Itu je. Jadi itu ya. Cendawan tiram mudah aja. Untuk dapatkannya, kawan-kawan boleh pesan daripada kami di tanamseri.com. Okay, lihat maklumat di bahagian penjelasan bagi caption di bawah dan boleh buat pesanan. Okay. Ingat ya, pesan cendawan tiram daripada kami. Okay. Terima kasih kerana menonton video ini.